Amma ba'd. Dimuliakan Fadilatul Imam Tuan Bilal, seluruh jawatan kuasa, hadirin hadirat, mukminin mukminat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setinggi-tinggi rasa syukur kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan segenap limpahan nikmat yang Allah tidak putus-putus anugerahkan kepada kita. Sedang di saat ini teman-teman saudara-saudara kita di bumi Gaza masih lagi berhadapan dengan saat dan detik yang sangat merisikokan. Maknanya nyawa mereka itu sudah berada pada setiap masa itu dalam keadaan yang sangat-sangat di hujung tanduk lah istilahnya. Bila-bila masa saja boleh dibom, boleh dimusnahkan kehidupan mereka. Dan kita di saat ini masih lagi, alhamdulillah, 1001 nikmat keselesaan yang tak putus-putus kita nikmati. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan kita, memaafkan kita atas kelemahan kita yang taklah mampu kita berbuat apa-apa. Hanya sekadar doa yang kita dapat kirimkan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membebaskan kita daripada bebanan yang pastinya di akhirat nanti kita akan ditanya apakah tindakan kita, apakah kerisauan kita, kebimbangan kita, apalagi yang melibatkan orang-orang yang berjawatan, yang sepatutnya lebih utama melakukan sesuatu. Kalau kita tengok antaranya negara Arab, negara Arab yang sampai saat ini tidak ada apa-apa kekuatan untuk melakukan tindakan, dan seterusnya negara-negara Islam lah. Jadi ini satu benda dan membuktikan betapa lemahnya kita. Ini memang satu keadaan yang sangat-sangat perlu kita akur, perlu kita akui, yang kita perlu bersungguh-sungguh memperbetul keadaan ni. Mula daripada diri kita sendiri, pergi kepada keluarga kita dan seluruh masyarakat. Dan ini memerlukan satu mujahadah, satu kesungguhan untuk kita insaf, makna kata mengakui kekurangan ini, sehingga dapat kita kembali pada landasan memperbetul, menguatkan balik umat Islam seluruh dunia, insya-Allah. Hadirin-hadirat yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, kita bincang balik, sambung kitab Fiqhus Sirah. Kita tengok balik bagaimana perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita pada hari ini, macam kita sebut tadi, tak tahu apa level perjuangan kita, di mana pengorbanan kita yang sebenar. Ada bukan tak ada, tapi kalau nak dibandingkan dengan apa yang dilalui oleh para anbiya alaihimussalatu wassalam, dan juga di kalangan salafun salih, dan hari ini macam kita sebut tadi, Palestin, pengorbanan, perjuangan yang tidak berbelah bagi, yang tak dapatlah dibayar kepada mereka, kerana mereka membayar perjuangan mereka itu dengan titisan darah. Jadi ini satu benda yang memang amat-amat menginsafkan kita. Baik, jadi kita bincang bagaimana kita tahu bahawa sebelum berlakunya hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam ke kota Makkah, ke kota Madinah,
Kita tahu ada kelompok di kalangan golongan Ansar yang turun ke Mekah ini untuk bertemu dengan baginda Nabi SAW, kan? Dan demikian juga kalau kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatur hijrah yang pertama di kalangan para sahabat menuju ke Habasyah, mula mengorak langkah untuk mengembangkan Islam. Dan sebelum tu tekanan, kezaliman, penindasan masyarakat Mekah kepada Nabi dan juga para sahabat itu juga memberi faktor untuk mereka bergerak mencari satu jalan yang boleh menyelamatkan kalangan para sahabat ini. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla 'alaihim qalu amanna bihi innahul haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ati wa mimma razaqnahum yunfiqun wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Sadaqallahul azim. Kata Allah Subhanahu wa taala, alladzina atainahumul kitaba min qablih, orang-orang yang apabila yang telah kami datangkan kepada mereka Alkitab, yakni sebelum Al-Quran, mereka beriman. Setelah itu mereka beriman pula dengan Al-Quran. Ada segelintir kelompok yang datang kepada Raja Najasyi. Kita tahu Raja Najasyi yang beragama Nasrani, yang akhirnya memeluk Islam, tapi tidak sempat bertemu dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa idza yutla alaihim qalu amanna bih, dan apabila dibacakan Al-Quran itu kepada mereka, yakni Raja Najasyi ni tadi yang beragama Nasrani itu, mereka berkata qalu amanna bih, kami beriman kepadanya. Sesungguhnya Al-Quran itu adalah suatu kebenaran yang datang dari Tuhan kami. Inna kunna min qablihi muslimin, dulu kami telah beriman dengan sesuatu yang sebelum Al-Quran. Ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, mereka itu diberikan pahala 2 kali disebabkan kesabaran mereka, dan mereka menolak kejahatan dan menerima kebaikan. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mereka itu kami rezekikan sesuatu apa yang telah mereka infakkan ke jalan kami. Wa idza sami'u lawwa, dan apabila mereka mendengar perkataan yang tidak bermanfaat. Al-lagwa, lagwa tu orang Melayu panggil laga kan, sesuatu yang tak bermanfaat. A'radu anhu, mereka menolaknya. Kan? Ni kita tahu bila rombongan para sahabat yang pergi ke Najasyi atau Habasyah itu, Ethiopia lah sekarang kan, yang waktu tu ada beberapa orang kalangan dipanggil apa, Quraisy yang turut
sampai kepada negara Raja Najasyi yang cuba untuk memutarbelitkan apa yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga ditolak oleh Raja Najasyi. A'radu anhu, Najasyi tolak, tak nak dengar. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, dan dia kata apa? Bagi kami amal-amal kami dan bagi kamu amal-amal kamu. Salamun alaikum la nabtaghi jahilin. Selamat tinggal buat kamu, kami tidak ingin bergaul, bermuamalah, berurusan dengan orang-orang yang jahil. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini peristiwa yang berlaku di bumi Habasyah. Macam disebutkan tadi, langkah ataupun strategi ataupun satu keputusan yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam mengarahkan beberapa orang para sahabat ini untuk menyebarkan Islam dalam masa yang sama, menyelamatkan diri daripada tekanan kezaliman yang berlaku kepada umat Islam di bumi Makkah. Dan ini pernah dibicarakan bagaimana situasi ini untuk dikaitkan kepada umat Islam di Palestin, iaitu keluar daripada Palestin, selamatkan diri daripada apa? Tekanan, serangan, kezaliman, kerakusan golongan Zionis ni. Kerana umat Islam dulu bila ditekan keluar daripada Mekah, tetapi pandangan ini tidak terpakai, tuan-tuan puan. Kenapa, tuan-tuan? Apa beza umat Islam di Mekah dulu bila dizalimi, ditindas, disuruh keluar daripada Mekah? Tapi kalau orang Palestin ni, orang Gaza ni tak boleh keluar. Apa beza dia? Sebab apa, tuan? Boleh nampak tak beza dia? Kerana kalau kita tengok daripada sudut kezaliman tu macam sama. Penindasan ni lah hari ni, kalau ikutkan memang dahsyat, tuan-tuan. Habis Gaza ni, betul-betul tak kasih cannya. Tapi ketika itu umat Islam di Mekah itu, kenapa diperintahkan untuk keluar daripada Mekah? Kerana waktu itu Mekah bukan milik orang Islam. Mekah, walaupun Nabi lahir di Mekah, tapi belum lagi menjadi milik Muslim atau menjadi milik orang Islam. Ketika itu Mekah adalah milik siapa? Musyrikin lah. Sebab nanti Islam miliki setelah berlakunya dipanggil apa? Peristiwa Fathu Makkah. Waktu perpindahan, hatta hijrah Nabi dan para sahabat ke Madinah pun masih lagi Mekah itu belum milik orang Islam. Sebab itu bukan setakat mereka kena pergi, mereka terpaksa pergi. Allah sendiri yang memerintahkan umat Islam keluar daripada bumi Mekah. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi mura'atan. Kan? Siapa yang berhijrah, yang mencari satu tempat, dia akan mendapati peluang ataupun satu kesempatan. Allah suruh keluar daripada Mekah. Dan itu berbeza dengan situasi penduduk Palestin, yang mana umat Islam di Palestin itu memang tanah itu milik mereka, bumi Palestin itu milik mereka. Sebab itu kalau ada ura-ura bunyi-bunyi yang menyatakan, oh Palestin keluar, selamatkan nyawa, selamatkan diri, selamatkan keluarga, tak boleh, tuan-tuan. Bukan kita happy mereka diserang, tak. Tapi mereka sendiri pun tak nak keluar. Illa melainkan sebahagian kecil yang ada peluang untuk selamatkan diri, terutama yang cedera. Kan? Yang cedera, budak-budak kecil tu tak apalah.
Tapi untuk mereka yang memang secara konsepnya memang tak berupaya lah dengan teknologi yang dimiliki oleh Israel, kerana teknologi dia pun daripada US kan. Tapi Masya Allah, secanggih itu kehebatan Israel pun setakat ini masih belum lagi dapat menumpaskan Mujahidin Al-Qassam. Itu memang nasrun minallah, pertolongan daripada Allah kan. Itu imam kita baca idza jaa nasrullahi wal fath kan. Jarang juga imam subuh baca surah Al-Fath, pendek benar kan. Tapi tak apalah kan. Tapi nak cerita je, orang Palestin ni, terutama Hamas apa semua ni, dua saja, imma nasrun min Allah wa imma syahid. Dua je. Sama ada kemenangan daripada Allah menumpaskan Israel ni atau Zionis, ataupun syahid. Tak ada yang ketiga. Oh, tak adalah nak apa keluar daripada Gaza, tak ada. Kalaupun gencatan senjata, consider itu adalah satu kemenangan. Sebab apa? Sebab Israel yang sekarang ni berusaha untuk memusnahkan Hamas ataupun penduduk Palestin. Tiba-tiba kalau gencatan senjata berlaku betul-betul secara berterusan, maknanya masih lagi ada orang Islam di Palestin tu, secara psikologinya Israel tidak menang. Maknanya kalau tak menang apa? Kalah. Walaupun kronologi yang awal itu memang Hamas mulakan, tapi kalau awal lagi kita tengok kronologi, Israel yang merampas tanah milik Palestin. Jadi kalau ada apa sahaja serangan yang dipersetujui ataupun dia kata endorse, yang diluluskan atau diarahkan untuk dihentikan, yakni gencatan senjata, itu secara psikologinya membuktikan Israel kalah. Itu sampai sekarang tak nak berhenti kejap, itu 3 hari sambung balik. Kalau boleh memang dia nak tawan Gaza tu. Ini memang satu yang amat-amat memeritkan yang sedang dilalui oleh sahabat-sahabat kita, teman-teman kita, saudara-saudara kita di bumi Gaza. Muslimin muslimat yang dirahmati dan kasih Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila kita tengok sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, mengajar kita, mendidik kita, menjadikan kita ingin menyelami bagaimana permulaan Islam bertapak. Dan hari ini umat Islam ada 2 bilion tuan-tuan, kurang lebih. Tapi ketika Palestin dihujani dengan bom, dihujani dengan peluru, dihujani dengan pelbagai bentuk senjata, tapi 2 bilion kita ini seolah-olah tidak dapat melakukan apa-apa, tuan-tuan. Memang tak tahu, tuan-tuan. Memang amat memeritkan. Jadi kalau kita bincangkan antaranya, kalau kita tengok isu boikot kan, bolehlah jadikan itu sebagai salah satu kata apa, senjata yang kita boleh lakukan. Dan alhamdulillah secara tidak langsungnya kita apa, memperkukuh balik kita kata produk ataupun maknanya pengusaha-pengusaha orang Islam ni, yang sepatutnya kita ni cuma orang Islam ni kalau keluarkan produk ke apa semua, memang kena ada satu effort, satu kesungguhan melahirkan produk yang setanding ataupun hebat kualitinya macam produk-produk luar. Tapi sebenarnya produk-produk luar pun tak adalah kualiti sangat pun sebenarnya, lebih kepada branding ya. Bila contohlah ni doktor-doktor lah kan, kalau saya salah betul kan, dan bila
kita ditanamkan pentingnya breakfast, sarapan. Kan? Saya pun tak tahulah kalau tuan-tuan, saya pun memang macam tu lah, faham macam tu lah dari dulu kan. Pagi ni kena makan sarapan. Kan? Tapi tak ada satu kajian saintifik pun yang memang menuntut kita sarapan. Tak ada. Kan? Nak makan-makan, tak nak makan sudah macam tu lah. Kan? Tapi kerana doktrin pengeluar-pengeluar produk sarapan ni, kan, suruh kita sarapan. Kita fikir balik tuan, contohlah puasa. Kan? Sebenarnya kalau kita ambil konsep puasa lah, sahur tu perlu ke tak perlu? Makan pagi lah, makan pagi sahur kan. Kalau kita tengok dari segi hadis kan, sahur tu yang Nabi suruh tu bukan suruh makan untuk energi, betul tak? Sebab apa Nabi suruh makan? Sebab Nabi kata ada keberkatan. Itu ya. Sebab tu kalau sahur dengan seteguk air kosong boleh ya? Cukup. Sebab dia punya implikasi ataupun objektif kepada sahur tu bukan untuk kenyang, bukan untuk energi, tak. Walaupun di samping tu untuk energi lah, tapi tujuan sahur tu adalah untuk mendapat keberkatan. Fa innahu fis sahur barakah. Kerana sungguhnya pada sahur itu ada berkat. Sebab kenapa keberkat? Sebab waktu sahur. Sebab itu tak boleh sahur pukul 3 pagi. Tak sunat sahur kalau sahur pukul 12 malam. Tak sunat sahur pukul 4 pagi. Sahur mesti sebelum subuh. Maknanya kurang-kurang setengah jam, 40 minit okey lah. Even sejam okey lah. Subuh 5.45 kan, katalah sahur pukul 5 suku okey. Tak boleh sahur pukul 3 pagi, tak jadi kan. Makan 3 pinggan pukul 3 pagi, oh ni untuk bekalan sampai pukul 6 petang, pukul 7, tak jadi. Sebab tujuan sahur bukan untuk kenyang, bukan untuk energi. Dan tak tahulah tuan-tuan, saya sendiri kalau badan saya lagi makan banyak sahur, lagi cepat lesu. Macam tu pula saya punya badan lah. Memang saya macam tu. Jadi saya dalam beberapa tahun ni sahur saya memang makan sikit je. Kan? Jadi kalau orang kata sarapan itu untuk tapi mungkin ada orang yang perut dia memang kena sarapan, tu tak apalah. Dia tak boleh lambat makan ke sebab gastrik, tu tak apalah. Tapi secara ilmiahnya tak ada satu fakta yang jelas mengatakan kena sarapan sebab untuk ni lah, untuk sistem badan, tak ada. Dan hari ni berapa banyak doktor-doktor bercakap kalau boleh tak payah sarapan. Saya tengok, ush, dahsyat knowledge ni kan. Bagus jugalah kan. Sebab rupanya badan kita ni kalau lama tak makan, start daripada 6 petang sampai 10 pagi tak makan, pembakaran dari segi segala bentuk lah, kimia badan apa semua ni memang membantu. Maknanya benda-benda yang merosak, sel-sel yang merosakkan badan kita ni akan musnah kalau kita lama bertahan tak makan. Itu kan ilmu kan, bagus juga lah. Tapi Masya Allah, kalau tidak pagi-pagi wajib sarapan lah. Di pagi ni apa? Semak wajib lah. Kan? Balun lah kan, tak kisahlah. Tapi nak ceritanya, selama ni kita fikir macam tu. Tak tahulah, saya sendiri pun duk ingat, oh kalau tak sarapan ni nanti masalah lah perut. Tak ada. Tapi kerana tadi itulah kan, saya nak kait tadi tu, yang pengeluar produk sarapan pagi ni banyaknya produk-produk yang ni lah, Eropah lah, Barat apa semua ni kan. Coco Crunch lah, apa budak-budak macam tu kan. Kita ada kecil aja benda tu kan, Anista lah apa benda kan. Jadi yang nak sebutnya tadi cerita boykot tu, tapi kan tapi itulah kisahnya bila kita ni input ni kadang-kadang tidak ada satu kata sumber yang, kalau di segi kalau kita ambil ilmu agama yang sahih lah, main dengar je kan. Tapi betul tuan-tuan, ni apa PM kata apa, kurangkan gula kan, memang betul pun, bukan cerita main-main. Kita memang
antara masyarakat yang bermasalah kat dunia ni. Memang kuat sungguh makan gula. Kan? Dan gula memang merosakkan badan. Tu je nak ceritanya. Kan? Saya ingat memang orang yang kesihatan dia bagus ni sebab kurang lah dia pengambilan gula. Bukan tak ambil, kurang. Sebab kalau dalam makanan ni, terutama air ya, kan, kita apa tertarik memang kau-kaunya gula, kan. Dia masalah impact dia tu kepada terutama sekali darah kita, betul dia bawa pada jantung semua. Tapi memang gula ni perosak. Dan kita pula semua makanan ada gula. Kan? Mula daripada nasi dengan lauk gitu, sambal letak gula, masak gulai letak gula. Kan? Macam mana? Air tak usah cerita lah, kan? Jadi banyak sangat sumber gula ni yang merosakkan sel-sel badan kita. Sebab tu kekuatan kita ni, badan kita ni tak tahan lama. Jadi saja saya nak kaitkan tu, maknanya penting lah, penting penjagaan makanan ni untuk mati ni. Cerita ajal ni tak ada kena dengan sakit. Ajal cerita lain, kan? Nak mati ni anytime, cuma kesihatan. Yang tu Islam ambil berat, kan? Sunnah tu tak? Sunnah kita jaga kesihatan, kan? Untuk ibadah kita lebih bagus. Umur sehat, badan sadar pun nak mati-matilah. Yang tu kerja Allah Ta'ala. Tapi ikhtiar untuk kesihatan ni sebenarnya amalan yang terpuji. Baik. Dia ialah nak hidup lama tak lama tu urusan Allah Ta'ala. Tapi kalau hidup lama, biarlah sehat. Boleh ibadah, boleh itu ini semua, kan? Tapi kalau hidup pun lama tak sihat, ni mudah-mudahan kalau hidup lama tak sihat, baik mati awal lah. Kan? Hidup lama tak sihat, baik mati awal. Kan? Orang kata apa, settle urusan dunia ni, tak payahlah hidup lama sangat. Betul, hidup lama duduk atas kursi roda, macam-macam kan ujian lah. Tapi itu kata kan, kalau boleh ikhtiar, kita yang ada umur ni ikhtiar. Saya yang setakat yang saya sendiri buat, saya kurang minum air panis tu lah. Dan saya rasa tarik tu almost dah 7-8 bulan tu memang jarang sangat saya minum, jarang sangat. So kalau perkena air kat kedai mana-mana, mamak memang zero, no sugar, kan? Jadi, tapi alhamdulillah dah terbiasa lah benda tu. Sikit lah sebab saya tahu yang lain semua yang manis yang lain tu tak pantang, kan? Balun juga lah, kan? Tapi air tu cuba kontrol sikit. Itu saya lah. Kalau tuan-tuan nak buat lebih bagus pada tu, lagi terbaik. Sebab memang for sure gula ni memang merosakkan badan. Dan kita nak jadi umat Islam yang, yelah, kalau kata umur panjang ke apa semua, biar yang bertenaga, sihat mudah-mudahan. Baik, kita pergi kepada beberapa pengajaran yang ada dalam kisah yang mana berlaku kepada Raja Najasyi tadi. Baik, dia kata apa? Semasa umat Islam yang sedikit bilangan dan lemah telah mengalami tentangan serta penyiksaan yang pedih dari golongan Quraisy yang kita cerita tadi, ada juga perutusan yang ingin menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mempelajari Islam dengan lebih dekat. Ayat ni yang kita cerita bagaimana golongan Ansar yang turun ke Mekah. Umat Islam yang pergi ke Habasyah tu satu hal, tapi ada pula penduduk Madinah yang turun ke Mekah. Sebelum Nabi pergi ke Madinah, kita tahu dah ada beberapa golongan Ansar yang dah belajar Islam. Yang mana mereka tu sebelum Nabi pergi, dia orang datang ke Mekah. Segalanya ini memberi erti kepada kita bahawa walaupun para pendakwah umumnya mengalami kepahitan perjuangan dalam dakwah, namun demikian bukanlah bererti mengalami kekalahan secara keseluruhan. Dan tidak seharusnya berputus asa dan lemah semangat. Malah perumpamaan seumpama ini harus dirempuh, makna kata dilalui oleh para pejuang Islam. Sebab itu yang kita sebut tadi, walaupun umat Islam di Palestin, di Gaza, dibunuh, diganyang dan sebagainya, mereka tahu, dan kita pun tahu, mereka sedang
menikmati satu, apa dipanggil, hadiah, satu nikmat yang mana mereka bakal menghabiskan hidup mereka dengan satu detik yang dipanggil sebagai kematian, sebagai syuhada. Yang kita pun tak tahu mati kita macam mana. Mereka mati mempertahankan nyawa, mati mempertahankan akidah, mati mempertahankan tanah air, mati mempertahankan kediaman, rumah, harta dan sebagainya. Itu semua kematian sebagai syuhada. Yang mana mereka ini dijanjikan apa dia? Syurga Allah Subhanahu wa taala. Kita mati di katil hospital, kan? Nauzubillah lah. Kalau mati teruk-teruk, mati normal-normal tu, kan? Kalau mati yang lebih baik, mati dalam beribadah, itu lebih indah. Tapi maknanya kita taklah mati macam mereka. Ada orang mati dekat hospital swasta, kan? Maknanya mati pun selesa. Mati pun selesa kalau, kan? Tapi ini bayaran, nilai sebuah kematian yang orang kata apa, diseksa, dizalimi, tetapi dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala jalan menuju syurga yang tidak ada hisab, tidak ada mizan, tidak melalui detik-detik ngeri di padang mahsyar. Sebab tu bila kita tengok orang Palestin tu kan, memang maki Israel, Zionis ni tak tahu kata, tapi bila kita fikir balik, di sebalik itu kita kadang-kadang memujuklah hati kita. Cuma taklah menjadikan itu sebagai kita surrender, kan? Nak kenalah, kita buatlah apa yang patut, infak, apa doa semua ni, kan? Kecam ke apa semua, tapi kita tahu hadiah yang umat Islam Palestin dapat, ya apa dia? Syurga Allah yang tidak berbelah bagi. Apalagi anak-anak kecil yang langsung suci dari dosa, tentulah mereka ini bukan sekadar sebagai syahid, tapi mereka sebagai apa panggil, aset ataupun talian hayat untuk seluruh ibu ayah mereka itu juga bakal ditarik ke dalam syurga Allah Ta'ala. Oh, ini memang dahsyat, kan? Sebab itu mati syahid ni wajib menjadi cita-cita kita, tuan-tuan, wajib. Nabi kata apa? Siapa yang tidak ada cita-cita untuk mati di jalan Allah, matinya itu sebagai mitatan jahiliyah, mati orang jahil. Satu lagi riwayat, mati sebagai orang munafik. Na'udzubillah. Kan? Kita memang tak matilah dekat sana, agaknya tak kot mati kat tempat kita lah. Tapi cita-cita mau ada, mesti kena ada cita-cita. Walaupun mati kecil manis ke, mati darah tinggi ke, mati serang jantung, heart attack ke, tapi hidup mau ada cita-cita mati sebagai syuhada, mati sebagai pejuang agama Allah, kan? So apa bukti dia? Macam mana kita nak zahirkan cita-cita kita? Macam ni, bila tengok Palestin, bila tengok apa, kita kena bersama jiwa kita dengan mereka, kan? Buktinya dengan tindakan kita. Jangan siapa? Boikotnya, doanya, kan? Infaknya, itulah tandanya. Apa lagi, kan? Kadar yang kita mampu lah, yang tak mampu tu tak upayalah, tapi kena ada, kan? Jadi kalau tak ada cita-cita, tapi tak ada apa-apa kita buat, sebab akhirat nanti Allah tanya apa buktinya. Macam kita lah, kan? Declare kita ni sayang Rasulullah, cinta, rindu Rasulullah, kena buktikan. Apa bukti kita rindu Rasulullah? Selawat, ikut sunnah, kan? Sebab itu dalam Quran, kalau tuan-tuan baca, apabila Allah sebut allazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, contoh kan, innallazina amanu, orang beriman, dia tak boleh beriman je, dia mesti datang lepas tu apa? Lepas tu apa? Wa amilus salihat. Maksudnya apa? I'tiqad semata-mata declare kita orang beriman tak memadai, melainkan mesti disertai dengan bukti apa dia? Amal soleh. Betul tak?
Kalau aku beriman, betul. Dan bila kita tengok contoh budak siapa-siapalah, anak-anak muda, kalau survey, saya Muslim, saya orang beriman, tapi hidup kamu macam mana? Kan? Tak solatnya, kan? Langsung tak ada border beza antara orang mukmin dengan orang kafir, na'udzubillah. So iman yang macam mana? Cuma kita taklah disuruh untuk pergi kata kat dia kau ni kafir, tak. Cuma indikator kehidupan itu seolah-olah tidak ada beza antara orang kafir dan orang Islam. Sedangkan Al-Quran gariskan itu. Bila kamu declare kamu orang beriman, zahirkan keimanan itu dengan apa? Amal soleh. Kalau beriman tidak ada amal soleh, ini bermasalah imannya. Cuma itu urusan Allah Ta'ala lah. Tapi kita yang memahami ini sedar, iman tanpa amal itu, imannya itu rapuh, imannya itu cacat, imannya itu kontang. Maka demikian, bila diletakkan syarat umat Islam perlu bercita-cita mati sebagai seorang syuhada, mati sebagai pejuang fi sabilillah, dan kita tidak melalui seperti apa yang dilalui orang Palestin, dan kita memang tak disuruh bercita-cita untuk berperang, kan? Tapi setidak-tidaknya zahirkan bukti perjuangan kita. Apa yang kita zahirkan. Sebab itu Allah menyebut banyak ayat Al-Quran tentang orang yang menginfakkan harta ke jalan Allah. Kerana Allah Maha tahu akan ada situasi hambanya yang tidak melalui peperangan atau perjuangan, maksudnya di segi pertumpahan darah untuk mempertahankan agama Allah macam kita sendiri, tapi Allah sediakan satu platform jihad fi sabilillah dengan harta, kan? Yang kita semua ada rezeki masing-masing dan kita infakkan pada kadar yang sesuai, kan? Gaji banyak ni kita infak, income banyak ni, kan? Taklah semuanya. Kalau kita ada live kita, cuma ada buktinya, kan? Itu yang kita kena faham, kan? Sebab itu hari-hari tuan-tuan kena infak ke orang Palestin, hari-hari. Tak sikit banyak ke tak banyak sikit. Kena keluarkan, buktikan. Kan? Kalau kita makan banyak, maksudnya makan ialah agak selesa, mungkin kita kurangkan sikit, kan? Bukanlah tak makan langsung, tapi maknanya letakkan rasa kita ni dengan kawan-kawan kita di Palestin. Kan? Itu bukti dia. Baik. Perutusan Habasyah yang semuanya terdiri dari penganut-penganut agama Nasrani itu, seramai 30 orang. Setengah pendapat mengatakan 40 orang. Kan? Jadi kita tahu, ketika umat Islam pergi bertemu dengan Raja Habasyah yang Nasrani itu, untuk menyebarkan kefahaman agama Islam ini, dan Allah Ta'ala mentakdirkan Raja Nasrani ini tidak, Raja Habasyah ini tidak sempat bertemu dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, tetapi disahkan keimanannya oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini menggambarkan betapa kita hari ini hidup, kalau kita ambil konteks negara kita ni, berbagai agama, berbilang kaum, yang kalau tanya saya tuan-tuan, bila hikmah berlaku peperangan di Palestin ni, kita tengok wallahu alam berlaku satu cetusan, satu momentum, satu movement. Sebahagian masyarakat barat ini mengkaji Islam secara serius. Kalau sebelum ni yang kaji ni orang akademik ya, kan? Kaji Islam, buat perbandingan. Tapi hari ni orang biasa, influencer biasa, barat mula menyingkap cerita-cerita dalam Al-Quran. Sebab itu memang tu saya kata, bila kita tengok hikmah-hikmah yang Allah Ta'ala susun ni, kadang-kadang luar daripada sesuatu yang kita jangkakan. Tuan bayangkan, kan? Movement kesedaran Islam memang selama ni dahsyat dah dekat barat ni, tapi hikmah berlaku Palestin ni, ratus ribu orang turun di jalanan, kan? Walaupun sebagainya itu atas dasar kemanusiaan, tapi tak dapat elak yang mana mereka sebenarnya sedang apa? Sedang
bersama dengan orang-orang Islam. Itu tak boleh nafi dah. Sebab for sure majority berapa persen je kan. Ada juga saya tengok Kristian kan dekat apa Gaza, tapi mungkin 1%, 2% je. Tapi daripada situ mereka mula melihat, mereka react apa tindakan, apa yang kata apa, lalui oleh orang Islam, sehingga menyebabkan mereka kaji apa itu Islam sebenar. Oh, ini masya-Allah. Sebab itu hikmah-hikmah yang tersembunyi di sebalik takdir yang Allah susun ni, memang sesuatu yang tak boleh dijangka. Sebab itu penting untuk kita ni banyak berbaik sangka dengan Allahu Azza wa Jalla. Memang kena baik sangka. Cuma bukanlah kita baik sangka tu sehingga kita tak apalah, serah je lah, Allah Ta'ala tak. Kita buat kerja kita. Cuma kita tahu bila berlaku benda-benda yang yalah, penindasan apa semua ni, ada sesuatu yang Allah Ta'ala aturkan yang mudah-mudahan indah, baik untuk kaum muslimin, yang benar-benar inginkan Islam kembali tertegak di bumi Allah Ta'ala. Sebab kalau cerita orang Islam hari ni, ada je orang Islam yang tak serius tentang Islam itu. Dia orang Islam macam saya sebut tadi kan, kalau tanya Islam ke tak, oh Islam, tapi otak ni macam-macam pemikiran, dengan liberalnya, dengan macam-macam lah kan, huru-hara tuan. Sebab tu kalau kita tengok terutamanya di Twitter, kalau di Twitter ni kita boleh tengok lah macam-macam ideologi masyarakat orang Islam ni, pelik-pelik kan. Dekat TikTok semua ni tak teruk sangat, dekat Twitter macam-macam. Jadi berlaku isu Palestin apa semua ni memang menghambat jiwa kita untuk kita sedar betapa Islam ni umatnya itu lemah, dan kita perlu sedar, kita perlu bangkit, memperbetul diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, sekeliling kita, untuk kembali merubah kekuatan umat Islam ni, letakkan balik kepada landasan, insya-Allah kita akan menjadi umat yang kuat. Sebab tu kalau orang kata oh nak kiamat, Imam Mahdi apa semua ni, bukan nak kata apa tu, memang benda tu for sure akan berlaku, tapi kiamat ni tak tahulah tuan-tuan. Nabi sendiri pun tak letak deadline kan. Kadang-kadang saya tengok ada sebagai ustaz ni cerita kiamat ni macam lagi 3 tahun nak kiamat, seolah-olah kan. Betul lah itu kuasa Allah Ta'ala, tapi kalau contohlah kiamat ni kita katalah lagi 4 tahun, tuan-tuan rasa orang nak kerja lagi tak sekarang? Tak kerja dah, nak kiamat kan, duduk dalam masjid je lah kan. Jadi kalau terlampau ditanam doktrin macam tu kan, kita ni kena cerita apa? Kita kena kembali kuat, baru kita rasa kita ni nak fight kan. Ini kalau cerita oh ni kita dah akhir zaman, Imam Mahdi nak turun, Nabi Isa, Dajjal, macam lagi 3-4 bulan je. Macam tu tak payah dah, lepas ni kita kan betapa je lah. Jadi macam tu nanti. Jadi kita kena fikir perjuangan Islam ni jauh lagi. Kita kena fight, kuatkan balik umat Islam, ekonomi umat Islam kena kukuhkan balik, tawan balik kan segala bentuk yang barat kuasai hari ni. Kita kena bawa minda umat Islam untuk kuasai dunia balik. Masa tu baru kita boleh tawan Palestin, kukuhkan balik kesatuan umat Islam. Lepas tu nanti barulah pertolongan-pertolongan yang lain tu turun kan. Sebab Imam Mahdi apa semua ni nak turun tuan-tuan, syarat utama dia apa? Apa syarat utama tuan-tuan? Umat Islam wajib bersatu. Itu dulu tuan-tuan. Sekarang ni bersatu tak? Parti bersatu memang ada, tu saya tahu. Tapi umat Islam tak bersatu tuan-tuan kan. Sebab tu kerja kita banyak lagi sebelum Allah nak hantar pertolongan-pertolongan tu kan. Jadi kita sendiri kena tolong diri kita, kena kuatkan balik umat Islam ni kan. Sebab tu tak boleh tuan bergaduh isu politik melampau-lampau maki sana apa kan. Cukuplah politik ni musim pilihan raya, cukup pilihan raya umum, pilihan raya kecil, cukup itu je kan. Kempen lah 2 minggu maki-maki, lepas tu dah cukup kan. Ini sampai sekarang tak habis lagi ni, tak habis lagi. La ilaha illallah, cukup lah kan. Tak puas hati tu bagilah apa, nak kritik, okey kritik kan, tak ada masalah, tapi ikut kadarnya. Nanti sampai masa perubahan kerajaan tukar lantik itu okey. Ini tak sudah maki tak betul. Sampai bila? Dan kita kena fokus, sebab kita kena terimalah faktanya kita memang negara yang kena ada pihak yang kita tak suka yang memerintah. So, kalau kita parti yang tak suka dia, kena terima.
suatu hari parti kita pula menang. Macam itulah. Itulah dia punya nature negara kita. Semua negara gitu. Mereka negara monarki lah kan. Negara kerajaan sistem raja. Dan kita sistem demokrasi terima lah. Kan hari ni tahun ni parti kita, nanti tak ada. Sebab tu ini orang-orang macam seolah tak menerima takdir pula. Ini masalah. Tak kisahlah apalah dia ni merentah teruk ustaz. Daripada dulu mana ada orang yang setuju dengan satu Perdana Menteri? Tak ada. Daripada dulu siapa merentah tuan-tuan? Ada orang setuju dengan dia semua? Tak dapat lah. Mesti ada orang yang setuju, ada orang tak setuju. Normal. Kita terima, tak puas hati nanti. Melainkan memang apa dia punya, orang kata apa, yalah dia punya statement atau keputusan-keputusan yang memang terang-terang bercanggah dengan syarak, menggugat perlembagaan, itu jangan kata tuan-tuan satu Malaysia akan merontak kan. Ini setakat orang kata apa, berapa benda yang kita tak setuju tu normal lah tu kan. Itu cukup. Now kita fokus kembali balik umat Islam ni kan. Ada musim-musim dia untuk kita berbeza, tapi satu masa kita bersatu kan, kita betulkan balik diri kita dan fokus pada kekuatan negara umat Islam ni, insya-Allah. Jadi sekadar itu dulu untuk pagi ni. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين. اللهم دمر الصهيونة تدميرا. اللهم دمر الصهيونة تدميرا. اللهم اهزمهم وانصرنا عليهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.